Abang main tak? Ali itu budak budak ah. Oh. Bawah. Eh, apa punya ya? Alah. Kita, eh, apa nak main dah? Lah. Tengok nak main pula dalam tu tadi tak ambo. Kek cumi. Ya, main dia ya. Main kat tepi pantai. Eh, kena. Main kat sana lah. Kat bawah sana, jom. Jom, adik. Main kat mana, dia kata. Boleh? Jom.